الحمد لله الذي من علينا بالحريه والانتصار اشهد ان لا اله الا الله الواحد القهار واشهد ان محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى المختار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فإن الله مع المتقون فإن الله مع المتقين معاشر المسلمين يا رحمة الله سبحانه وتعالى. Saya ber, saya berpesan kepada diri saya dan kepada sidang Jumaat sekalian agar kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya sesungguhnya dengan takwa sahajalah kita akan memperoleh kejayaan di dunia dan keselamatan di akhirat Sidang Jumaat yang berbahagia Bersempena dengan hari kemerdekaan yang bakal tiba Mimbar ingin mengingatkan bahawa Tanggal 31 Ogos 2025 Bukan sekadar tarikh dalam kalender Tetapi ia adalah detik yang seharusnya menyentuh jiwa kita semua Malaysia telah melangkah ke usia 68 tahun sebagai sebuah negara yang merdeka dan berdaulat. Kemerdekaan yang sebenarnya merangkumi kebebasan menyeluruh daripada penjajahan fizikal, politik, ekonomi dan minda serta kebebasan dalaman daripada hawa nafsu, kebergantungan duniawi dan pengaruh jahat. Ia adalah keadaan di mana individu dan negara bebas beroperasi mengikut prinsip dan tanggungjawab menjaga kedaulatan dan maruah diri tanpa kehilangan nilai-nilai murni Islam mengajarkan bahawa kemerdekaan yang hakiki terletak pada pembebasan diri dari segala bentuk penghambaan kepada selain Allah Subhanahu wa taala ini melibatkan pembebasan dari penguasaan hawa nafsu godaan syaitan dan kebergantungan duniawi yang sering kali mengaburkan tujuan hidup seseorang muslim. Cuma Allah Subhanahu wa taala menerusi surah An-Nazi'at an, ayat 40 dan 41. A'udzu billahi rajim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafsa 'anil hawa fainnal jannata hiyal ma'wa maksudnya adapun orang yang takutkan keadaan semasa ia berdiri di hadapan mahkamah Tuhannya untuk dihitung amalannya serta ia menahan dirinya dari menurut hawa nafsu maka sesungguhnya syurgalah tempat kediamannya sidang jumaat yang dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian kemerdekaan sejati adalah Ketika seorang hamba merat mencapai tingkat kebebasan hakiki Yang memungkinkan dirinya untuk sepenuhnya Tunduk kepada kehendak Allah Subhanahu SWT Menjalankan amanah dengan tanggungjawab Dan memperjuangkan keadilan sosial Dalam perspektif Islam Kemerdekaan bukanlah kebebasan tanpa batas Melainkan kebebasan yang disertai dengan ketundukan mutlak kepada sang pencipta yang membawa manusia menuju puncak ketenangan jiwa dan kebahagiaan abadi. Melalui pemahaman yang mendalam tentang konsep ini, seorang Muslim dapat menemukan jalan menuju kemerdekaan yang benar-benar memerdekakan serta membebaskan jiwa dari segala belenggu duniawi dan menuju puncak pengabdian kepada ilahi. Namun, Persoalannya, apakah kita benar-benar merdeka atau hanya sekadar merdeka secara lahiriah namun masih terikat dengan bentuk penjajahan baharu yang lebih licik seperti serangan pemikiran dan budaya, kegilaan teknologi serta kejahilan dalam menggunakan penggunaan media sosial. Merdekakah kita jika budaya kesantunan, saling menghormat-menghormati sama manusia semakin terhakis? Merdekakah kita bila mana budaya buli di sekolah semakin berleluasa dan mengetori akhlak para pelajar kita? Sidang yang maha Allah Subhanahu Wa Taala. Sejarah membuktikan bahawa penjajah datang ke ke tanah air kita bukan sahaja untuk merampas hasil bumi tetapi juga untuk menguasai pemikiran dan budaya bangsa. Mereka tahu bahawa jika fikiran kita dikuasai Jiwa kita yang akan lemah Dan akhirnya umat Islam akan mudah dipengaruhi Hari ini bukan bentuk penjajahan itu masih wujud Hanya wajahnya sahaja yang berubah Kalau dahulu kita dijajah dengan senjata dan kuasa tentera Kini kita dijajah melalui ekonomi, hiburan, teknologi, media sosial dan gaya hidup Lihat sahaja bagaimana anak muda kita pada hari ini Sehingga mengutamakan gaya hidup hedonism Berbanding dengan mengamalkan gaya hidup secara islami Rasulullah SAW telah memberi peringatan dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim لتتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر وزراعا بزراع حتى لو دخلوا في حجر ضب لاتبعتموهم قلنا يا رسول الله آل يهود والنصارى؟ قال فمن مقصودنا سسنبهنا Kalian akan mengikuti jalan orang-orang sebelum kalian Sejengkal demi sejengkal Dan sehasta demi sehasta Sampai jika orang-orang yang kalian ikuti itu Masuk ke lubang dok yang sempit sekalipun Pasti kalian pun akan mengikutinya Kami yang para sahabat pun berkata bertanya Wahai Rasulullah Apakah yang diikuti itu adalah Yahudi dan Nasrani? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, Lantas siapa lagi? Hadis riwayat Imam Muslim Umat Islam hari ini terlalu banyak meniru budaya asing Dalam berpakaian, berhibur, berpolitik Bahkan dalam cara hidup seharian Kita menyangka ia tanda kemajuan Padahal ia adalah bentuk penjajahan yang diserap halus dalam kehidupan Muslimin sedang jemaat sekalian Kemerdekaan yang sebenar ialah apabila kita membebaskan diri daripada belenggu hawa nafsu, syaitan serta pengaruh budaya songsang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam hadis riwayat Imam Ahmad, "Al-mujahidu man jahada nafsahu fillah." Maksudnya, pejuang sebenar ialah orang yang berjihad berjuang melawan dirinya sendiri kerana Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Ibnu Hibban. Justeru jihad terbesar selepas kita mengecap nikmat kemerdekaan adalah jihad memerdekakan minda dan jiwa kita. Kita mesti kembali kepada al-Quran dan sunnah sebagai panduan. Kita mesti mendidik generasi muda supaya bangga dengan agama, bangsa dan negara. Kita mesti memastikan kemerdekaan ini terisi dengan pembangunan rohani selain pembangunan fizikal. Serapkan jiwa anak dengan jati diri yang merdeka Perlunya anak muda memahami erti jati diri bangsa Melayu Yang penuh hikmah dan kepelbagaian warna budaya Yang memberi keharmonian dalam masyarakat kita Sedar Jumaat yang dirahmati Allah sekalian Hari ini kita berdepan dengan penjajahan teknologi Media sosial telah menjadi senjata paling halus Yang mampu merosakkan akidah dan akhlak jika tidak dikawal. Anak-anak kita terdedah dengan budaya luar yang tidak sesuai dengan nilai Islam. Inilah cabaran besar bagi semua negara merdeka. Selain penjajahan budaya dan minda, kita juga berdepan dengan penjajahan ekonomi. Umat Islam sering menjadi pengguna, bukan pengenuan. Kita bergantung kepada kuasa besar dalam banyak aspek dari makanan, teknologi, sehinggalah kepada kewangan Kebergantungan ini melemahkan kita Sebagai bangsa merdeka Insi dan Jumaat sekalian Sesungguhnya kemerdekaan itu adalah amanah Jika kita gagal mengisi kemerdekaan dengan nilai iman Maka kita hanya merdeka pada nama sahaja Tetapi hakikatnya masih dijajah Oleh itu Marilah kita sama-sama memerdekakan jiwa dengan iman, akal dengan ilmu dan masyarakat dengan akhlak Islamia. Hanya dengan itu, barulah kemerdekaan yang kita kecapi selama 68 tahun ini benar-benar bermakna. Marilah kita tanamkan dalam hati bahawa kemerdekaan bukan hanya sekadar sambutan perayaan dengan bunga api dan laungan merdeka tetapi ia adalah tanggungjawab besar untuk mempertahankan agama, bangsa dan negara Saudaraku dan -saudara jumaat sekalian tanamkanlah rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat kemerdekaan ini gunakanlah ia untuk mendekatkan diri kepada Allah menegakkan agama serta membina bangsa yang beriman dan bertakwa Selaja jumaah yang dikasihi Allah sekalian. Inilah kemerdekaan sebenar, kehidupan yang baik di bawah naungan iman dan Islam. Marilah kita memerdekakan jiwa, memerdekakan akal dan memerdekakan budaya kita daripada belenggu asing. Tanamkanlah dalam diri anak-anak kita nilai agama, cintakan bangsa dan tanah air serta istiqamah dengan Islam. Kemerdekaan adalah amanah Allah. Ia bukan sekadar bebas daripada penjajahan tetapi ia tanggungjawab untuk mengisi kebebasan itu dengan iman, akhlak dan ketakwaan. Jika tidak, kita akan kembali dijajah dalam bentuk yang lebih dahsyat. Mengakhiri khutbah hari ini, marilah kita hayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nahl ayat 97. A'udzu billahi minasy-syaitonir-rajim. من آمن صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فله نحييه حياه طيبه ولنجزيانهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون مقصودنا سسيapa yang beramal saleh dalam kalangan lelaki atau perempuan sedang ia beriman maka sesungguhnya kami akan menghidupkan dia dengan kehidupan yang baik dan sesungguhnya kami akan membalas mereka dengan memberikan pahala yang lebih dari apa yang mereka telah kerjakan. Renungilah kata-kata almarhum Tunku Abdul Rahman Putra Al Haj, bapa kemerdekaan Malaysia yang berkata, kemerdekaan itu ibarat obor yang menyala. Marilah kita tulang obor ini setinggi tingginya dengan penuh bangga supaya cahayanya dapat menerangi sekitar alam. Anak nelayan menjaga ikan di tepi pantai ombak berdebur merdeka sebenar lahir dari iman bangsa sejahtera akhlak teratur sinar matahari membawa harapan cahaya pagi menyeri dunia bersatu hati seluruh insan menjaga merdeka warisan kita بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاه الدائمين الحمد لله الذي جعل حبه أشرف المكاسب وعظم المواهب أحمده سبحانه وأشكره على نعمة المطاعم والمشارب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن النقائص والمعايب وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله فهي سبيل النجاة والفلاح قال قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا ان الله امركم بامر عظيم امركم بالصلاه والسلام على نبيه الكريم فقال ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقيه الصحابه والقرابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا اللهم اصلح ائمتنا وولاه امورنا واشمل اللهم بعنايتك وتوفيقك جلاله الملك مولانا الامين الكريم السلطان صالح الدين ابن المرحوم السلطان بدليشاه وولي عهده بليت رمله اليادر شرف الدين شاه ابن السلطان صالح الدين وجميع الاسره الملكيه اللهم وفقهم للسلام واصلح بهم العباد والبلاد واجعل التقوى لهم خير ذلك انك رؤوف رحيم جواد يا لطيفا من يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزلكم واسألوه من فضله يعتقكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيم